berlaku adalah susulan kepada perbincangan eh, Hamzah dan juga timbalan Perdana, uh, Perdana Menteri ya. Eh. Timbalan uh, timbalan, tep, uh, timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusuf eh, pada 19 Mac yang lepas. Jadi bersatu tanya ada ke derah perjanjian itu. So Fadilah katalah kalau kalau ada pun perjanjian tersebut mintalah dengan Hamzah. Kenapa pergi tanya dengan dia? Tapi jawapan mudahnya tak ada. So perbincangan itu more kepada apa yang dia offer, apa yang nak diterima. Tapi saya pelik eh, kenapa pembangkang ni macam ada, dia macam ada, ada what do you call that? Ada kesenjangan. Dia orang tak ada whatsapp group ke? Ha, itu soalan saya. Kan? Dia tak ada whatsapp group ke? Dia macam ni tuan-tuan eh. Pada zaman Ismail Sabri dulu, pembangkang ada mengemukakan usul. Dan terdapat drah perjanjian dikemukakan oleh pembangkang... Untuk mendapatkan dana Apa orang kata uh, Peruntukan kerajaan bagi ahli parlimen Ini bukan peruntukan kerajaan yang Bandar bantuan jalan raya apa semua bilion tu dapat Ini kita cerita peruntukan kerajaan Untuk ahli parlimen uh, Ahli parlimen eh Yang mana pembangkang sekarang tak dapat Jadi menurut datuk Sri Anwar Ibrahim Pergilah jumpa Fadilah berunding Bawa draft perjanjian Hamzah kata kita ada draft Tapi Fadilah kata Tak ada pun draft bagi pada saya jadi yang mana satu? Dia kata ada draft. Mana draftnya? Okay. Fadilah Nafi ada perjanjian peruntukan bagi wakil pembangkang. Timbalan Perdana Timbalan, sorry. check Timbalan Perdana Menteri, uh, Datuk Seri Fadilah Yusuf hari ini berkata, tidak wujud draf perjanjian berkaitan tuntutan peruntukan kepada wakil pembangkang dengan kerajaan Madani seperti didakwa oleh PN. Ketua WIB Kerajaan Pembangkang itu berkata tiada sebarang draft dokumen diserahkan atau diterima semasa pertemuan beliau dengan Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Saya tegaskan lagi dalam pertemuan saya bersama wakil pembangkang, tiada sebarang dokumen diberi oleh Kerajaan Bandar ini maupun pihak pembangkang. Ia hanya sekadar sesi mendengar permintaan dan tawaran mereka ialah tiada perbincangan mengenai perjanjian pun. Beliau teruk menggesa ahli parlimen Hulu Terengganu Dr. Rasul Wahid daripada Bersatu yang memakai nak isu mengenai draft itu akan meminta dokumen tersebut daripada Hamzah. Cuba lihat draft itu wujud atau tidak katanya. Pada 22 Mac lepas Hamzah berkata pihaknya sudah menerima draft dokumen yang memperincikan perkara berkaitan rundingan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang. Juru cakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fazil turut menafikan kenyataan Hamzah berhubung perkara tersebut dan mengesahkan pertemuan Fadilah hanya mendengar pandangan mereka. Menteri Komunikasi itu berkata Kerajaan Pembangkang telah meneliti perbincangan tersebut dan dijangka membuat tindakan susulan uh, mengadakan perbincangan di Majlis Pimpinan Kerajaan Madani ini akan akan nanti. Buat masa ini tidak ada, tidak dapat sesuatu pun yang substansif daripada pihak pembangkang jadi kita go back to the drawing board. Jika ada parlimen pembangkang yang merasakan perbincangan ini agak lambat, jangan salahkan kerajaan. Kena tanya ketua pembangkang kenapa dia lambat. Apa yang berlaku adalah susulan kepada perbincangan eh, Hamzah dan juga timbalan Perdana, uh, Perdana menteri ya. Eh. Timbalan uh, timbalan, tep, uh, timbalan Perdana menteri Datuk Serif adalah Yusuf eh, pada 19 Mac yang lepas. Jadi bersatu tanya ada ke derah perjanjian itu. So Fadilah katalah kalau kalau ada pun perjanjian tersebut mintalah dengan Hamzah. Kenapa pergi tanya dengan dia? Tapi jawapan mudahnya tak ada. So perbincangan itu more kepada apa yang di-offer, apa yang nak diterima. Tapi saya pelik eh, kenapa pembangkang ni macam ada, dia macam ada, ada what do you call that, ada kesenjangan. Dia orang tak ada WhatsApp group ke? Itu soalan saya. Kan, dia tak ada WhatsApp group ke? Dia macam ni tuan-tuan eh. -tuan. Pada zaman Ismail Sabri dulu, pembangkang ada mengemukakan usul dan terdapat draft perjanjian dikemukakan oleh pembangkang untuk mendapatkan dana, apa orang kata, uh, peruntukan kerajaan bagi ahli parlimen. Ini bukan peruntukan kerajaan yang bandar bantuan jalan raya apa semua bilion tu dapat. Ini kita cerita peruntukan kerajaan untuk ahli parlimen. Uh, ahli parlimen eh, yang mana pembangkang sekarang tak dapat. Jadi, menurut datuk Sri Anwar Ibrahim, pergilah jumpa Fadilah berunding. Bawa draft perjanjian. Hamzah kata kita ada draft. Tapi Fadilah kata tak ada pun draft bagi pada saya. Jadi, yang mana satu? Dia kata ada draft. Mana draftnya? Jadi, berkemungkinan, bersangka baiklah, berkemungkinan sebenarnya draft itu masih lagi dalam peringkat uh, apa orang kata, peringkat kajian ataupun peringkat cadangan yang nak dibuat oleh pembangkang tetapi belum lagi diserahkan kepada uh, timbalan Perdana Menteri. Jadi, kalau belum diserahkan bak kata Fadilah tadi, yang lambatnya ketua pembangkang. Jadi yang tanya dia pula, tanyalah ketua pemegang kenapa lambat nak bagi draft. Itu je lah. Poinnya dia kat situ. Jadi, kenapa lambat sangat nak buat kerja ni? Ha. Kan? Ha, yang tu, uh, kena ni lah, kena jawab lah. <laughs> Alright? Alright. Akmal jawab Bos Maidin, soal akidah lebih utama dari jaga tycoon. Ketua Pemuda AMNO akan masalih mengingatkan men, uh, pemilik Pasar Maiden isu kalimah Allah adalah isu akidah yang melebihi daripada kepentingan untuk menjaga ekonomi golongan kaya. Bahkan katanya Pemuda AMNO akan melakukan tindakan yang sama iaitu memboikot Maiden jika mereka menjual stokin tetera kalimah Allah. Ini bukan pertama, ini bukan kali kedua, ini adalah banyak kali berlaku. Jadi apa salahnya kita ambil tindakan tegas? Uh, banyak kali berlaku ada lah stoking stokin macam ni. Okey tak apa. Ini isu akidah sebenarnya Datuk Amir. Saya nak bagi tahu jauh lebih hebat, jauh lebih utama daripada bercakap soal keuntungan ekonomi semata-mata. Adakah cukup dengan hanya minta maaf, buat salah minta maaf? Lepas tu kita sudah berpuas hati. Ini bukan isu kekemat. Ini bukan isu Cina. Ini isu kekemat telah menghina orang Islam. Semalam, pemilik Maiden dilaporkan mengkritik tindakan akmal yang menurutnya mengeksploitasi isu penjualan stoking. Dia nak heboh-hebohkan lagi buat apa? Sepatutnya parti politik menjauhi 3R. Kalau dah terjadi kita tidak mau bakar lagi, letak minyak tanah lagi kata Amir. Dalam pada itu Amal berkata apa yang dilakukan bertujuan mempertahankan kesucian agama Islam. Baik. On one hand, tuan-tuan, kita ada satu sikap yang melampau dibuat oleh segolongan ahli PAS, bukan segolongan lewat. Daripada parti PAS tetapi kita ada juga sikap yang melampau bagi saya diambil oleh segolongan mereka yang di champion ni. Kita dah bahaskan isu ni banyak kali ya, eh. tindakan pihak polis pun dah ambil, mereka pun dah minta maaf. Dia kata tak cukup. Tak polis dah ambil tindakan dan akan didakwa di bawah jenayah pun. Akan didakwa dan sebagainya. Now, dia orang nak boycott is silakan. Tetapi isunya bila benda ni escalate yang bestnya dia orang boycott depan 99 speed mat. Saya percaya lepas ni dia bukan dia, dia isu ni tuan-tuan macam dulu lah kan saya cerita daripada Loyad, akhirnya wujud lah malakat mall wujud lah mall-mall ini lepas tu boycott B, BFM by uh, by apa BMF by Muslim first by Melayu first dan sebagainya but akhirnya benda tu dia die out semangat begini dia akan die out For me, tuan-tuan, sebenarnya adalah lebih utama daripada kita nak tonggang isu ini, nak main isu ini, kita dalam pihak kerajaan ni kita utamakan dan saya faham dan saya tahu sebenarnya usaha ini dah ada tapi kita tingkatkan lagi memahamkan orang bukan Islam tentang the do and don'ts dalam Islam. Bagi saya itu lebih utama pendidikan, the do and don'ts, tata cara, kita engage mereka secara lebih baik daripada kita buat secara konferensional. Nah, kesan dia dia kata kami tak kisah letak ini pada ekonomi. Kamu memang tak kisahlah sebab kamu tak jaya ekonomi. Tapi pelabur akan mula lari. Dia akan tengok bukan sekarang ini, bukan setakat pembangkang saja yang ekstrim dalam agama, malah kerajaan pun ada yang ekstrim dalam agama. Investor dia bukan kisah pun kerajaan itu AMNO ke, PKR ke, PMX ke, dia tengok ini orang ni orang kerajaan. News travel fast Terutama dalam dunia moden sekarang ini And sekarang ini dia pula nak ugut untuk boycott pula Maiden ha. Pengurusi kepada persatuan-persatuan Peruncit Bumi Putra pun dia kata nak boycott Ui Tak apalah Saya serahkanlah kepada tuan-tuan dan perempuan Nak menilai Akmal Saleh ni bagaimana Terpulanglah kepada dia kan ha. okay, terpulang saya tak nak sentuh peribadi dia adalah cerita-cerita dia dengan ahli keluarga dia tapi poinnya adalah tuan-tuan benda macam ni tak payah ikut lah kan ini bukan amalan dan ajaran Islam ini bukan amalan dan ajaran Rasulullah SAW bukan amalan dan ajaran orang Melayu pun tuan-tuan kita maki dan kita marah pas ekstrim dalam agama apa bezanya kita there you go right Sekian daripada saya. InsyaAllah. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting. Lawan. Tetap lawan. Assalamualaikum.